Kenapa nak beli spray gun yang pakai wire punya? Sebab kalau korang beli yang battery punya, okay, dia tak boleh tahan lama. Untuk kerja sekejap boleh. Kalau korang nak kerja lama, setiap hari nak pakai spray gun punya, untuk cat rumah, cat lantai, cat pintu, korang beli je yang wire punya. Tahan lagi lama, lepas tu powernya lagi kuat. Yang ini boleh sampai 36,000 RPM tau. So korang tekan je. Hasilnya memang bagus. Dekat depan sini korang boleh adjust 45 degree, 180 degree atau 90 degree. So korang boleh adjust lah. Lepas tu catnya nak keluar berapa banyak, boleh adjust dekat tepi sini. Memang padu. So kalau korang berminat dan dapatkan, korang cek aja dalam beg kuning.